What up guys, untuk video kali ni aku nak unboxing satu kasut daripada PUMA. Nak tahu ke tak apa? Show. What up guys, so welcome back to Malaysian sneakers. So nama aku macam biasa Ali Bilo, and those yang dah subscribe aku punya channel, aku nak ucapkan ribuan terima kasih. And those yang belum lagi subscribe aku punya channel, kalau korang suka untuk Malaysian sneakers, you guys just click the button subscribe and then thumb up, click the like kat bawah tu guys. So macam aku cakap tadi, aku nak unboxing satu kasut from PUMA. So korang mesti tertanya-tanya guys, kasut apa. So aku tak nak review lagi sebenarnya. Tapi aku nak cakap di based on RS-X series. Kiranya kita tahu kita ada RS-X toy, kita ada RS-X color, and then banyak lagi jenis RS-X. Tapi ni one of RS-X punya series. So guys, apa maksud RS-X ni guys? So RS-X ni actually running system, dan X adalah extreme guys. So you know what I mean, extreme. So that means dia memang running shoes, dia memang running system dia very extreme lah. Mungkin dari segi side dia soft, kalau korang nak jogging mungkin might be a bit light kan, memang ringan. So kita akan find out nanti macam mana dia punya characteristic based on these shoes. So kat sini aku nak back a bit based on history RS ni. So RS ni actually is a running system yang inspired based on, dia dah buat pada tahun 1986. PUMA dah keluarkan cushioning untuk running system ni, dan pada ketika tu dikeluarkan adalah RS-100. So kat situlah jadi inspirednya PUMA dia coming back pada tahun 2020 ni ataupun 2019, macam last a few years ago lah kan, dia orang dah keluarkan RS-X. Actually kalau korang perasan tak, based on Nike, based on Adidas, mostly diorang start keluarkan balik kasut-kasut yang klasik. Sebab aku tak tahu, zaman sekarang kita mostly kita suka kasut yang klasik, and it's like fit with a futuristic kan, ada future sikit, ada classic way. It's like very nice way, memang So untuk video kali ni aku nak unboxing PUMA RS-X3 puzzle. Kenapa 3? Okay, RS-X3 which is X tu dah extreme, kalau 3 tu maksud apa? You know what I mean? 3 kali ganda, more extreme. Ini dia guys. Serius lah. Aku first time beli kasut PUMA, aku tak sure. Sebab kalau Adidas dengan Nike, kita punya flashing macam wrap paper, macam up and down je kan. But PUMA guys, biji tu full spec, dia very satisfied lah macam ni kan. Okay, tanpa buang masa, aku buka dulu. So this is it guys, this is PUMA RS-X3 puzzle. Nice way, nice colorway. Aku akan cakap very nice colorway yang aku dah beli ni sebenarnya. And dia punya design is so classic and so agak tinggi juga lah. Dia a bit bulky lah kasut ni. Aku boleh cakap a bit bulky, and it looks so classic and some of a bit futuristic lah kan. Korang boleh nampak kat sini kasut ni, and aku tahu korang pernah tengok PUMA RS-X apa ni klasik, which is color. Kalau tak silap aku dia ada color macam merah, putih, kuning, and then some of brand tiru based on PUMA. Lepas PUMA keluar release tu, mulalah keluar macam Nike apa ni A70 React yang colorway yang lebih kurang, dan banyak keluar yang lain. But PUMA still futuristic untuk buat hasilkan one of RS-X ni menjadi one of top sneakers among dalam dunia sneakers ni lah kan. But it's not a hype shoes, aku boleh cakap, tapi PUMA sedang mengejar. Kalau korang perasan, PUMA sekarang ni tengah mengejar, like as kita tahu Nike Jordan adalah first on the hype punya market, and then second ni go to Adidas like Easy apa semua. But PUMA tak ketinggalan zaman juga, and then some more kita tahu yang dia dah sign untuk Neymar as dia ambassador and king of ambassador. Dia jadikan dia sebagai king, dan dia berjaya rampas Neymar daripada Nike. That is one is very rare and very neat guys by PUMA. So macam biasa guys, kasut ni mesti of course legit. So korang tengok kat sini, ni ada ni, dan ada tagging harga kat situ. Kantai harga. Okay, so aku letak dulu kontak ni kat bawah. Segi design ni, apa yang aku boleh katakan, macam tadi aku cakap, dia punya design is look very nice gila. And dari segi colorway, korang boleh nampak kat sini ada warna biru, ada warna merah, and then ada warna kelabu.
dan a bit hitam dia. Mostly is more like kita punya colorway ni, dia punya colorway ni like campur-campur lah kan. So campur-campur, but and some more at this design dekat bahagian RS-X ni, this one is reflective guys. So kalau korang contoh shooting gambar ke kan, orang ambil gambar, so kat sini this one is reflective lah. So bahagian ni sahaja. Based on dari segi midsole, apa yang aku boleh katakan dari segi midsole ni is quite high. It's like kasut apa ni, Balenciaga. Kalau kita tengok Balenciaga kan ada kasut yang tinggi lah, aku lupa nama kasut tu kan. Okay, so it's like mostly high and quite thick lah, tebal ni. So korang yang rendah macam aku yang rendah ni kalau pakai kasut ni boleh tinggi tu. Serius. Design korang boleh nampak kat sini, this one is blue and then this one ada stripe, and this one aku rasa this one is macam baldu lah, baldu. Macam Puma punya design ni, this one is skin. Okay, soft skin. Dan bahagian depan ni, this one is macam kain biasa lah, kasut-kasut running punya kain kan. Dan this one baldu. And this one atas ni, bahagian atas ni adalah skin. Dan impact dalam ni pun mostly is like kain lah, macam biasa lah kasut running kan. So aku boleh cakap this one is nice colorway yang aku nak. So you guys boleh nampak bahagian design belakang ni. Okay, kat sini ada lambang Puma, and I think it's white macam bit reflective pun. And then kalau korang nampak design dia, the whole design belakang ni is quite clean and neat. So kalau korang dia suka ambil gambar dari belakang, korang dah tahu yang you guys pakai ni kasut Puma RS-X. And aku boleh cakap this design is quite good and you guys should have one. Dari segi tapak kasut ni, so nice way, very nice. So kalau kat sini korang nampak running system, dia ada tulis running system. Okay, dan dari segi tapak dia pun warna-warni guys. Okay, kat sini kita ada biru cair, kita ada warna hitam, kita ada warna biru, biru dia pekat lah kan, warna merah. And this one aku tak rasa lah banyak kasut yang sanggup letak colour dekat bawah. Okay, dari segi dalaman dia, okay, so kalau kat sini macam biasa tagging dia kat belakang ni guys. Okay, kalau boleh nampak kat sini, so ini macam biasa size aku 7UK, and then ada lambang apa ni, macam biasa ada barcode, QR bar, and then for this one aku rasa macam senang tanggal lah guys. Serius aku rasa dia macam just pressing shot macam tu je, dia bukan macam jahit macam Nike kita tahu dia jahit semua kan. Tapi yang macam ni just press macam tu je. So untuk bahagian insole dia guys, so bahagian insole korang boleh nampak kat sini is quite, bahagian ni agak tebal sikit, dan bahagian depannya agak nipis. So inilah dia katakan cushioning running system. So this is a running system cushioning yang Puma hasilkan pada tahun 1986 macam tu. So this is it. Yang ni lah yang digunakan balik pada tahun era 2020, tahun 2019, dan kasut yang dikeluarkan RS-X3 tahun 2018 saya salah aku. Okay, dan dia menggunakan function yang sama, cushioning yang sama, yang telah dinaik tarafkan. That's why they say these shoes is mostly like futuristic and some of classic. So this is it. This yang menunjukkan je some of futuristic and some classic. So mostly aku cakap kasut ni mostly like more to futuristic. Kalau korang setuju, korang komen kat bawah. Untuk kasut Puma RS-X3 puzzle ni berharga RM559 guys. So tapi kasut ni actually dah release pada tahun lepas sebenarnya, pada 19 November 2019 tak silap aku. So harga dia sekarang ada big discount, so aku rasa tak ada terlalu mahal. So kat situ korang dah boleh beli online kan, boleh beli kat Puma online atau boleh beli kat Lazada. Harga dia agak a bit murah. Dari segi karakteristik dia, kalau korang nampak kasut ni is quite nice, quite relevant.
and it's nice to wear. Aku sumpah dengan korang, kasut ni sedap gila. Sedap sangat untuk korang pakai sebab aku dah pakai sebenarnya kasut ni, aku dah step on it. And bila aku jalan, aku rasa running system cushioning is quite nice. But aku tak boleh compare dengan ada design, ada brand. Dan macam biasa guys, kalau korang suka untuk video kali ni, please like, share, comment. And kalau korang suka untuk PUMA RS-X3 ni, korang boleh catch up dekat mana-mana kedai PUMA. Sebab aku tak mampu lagi nak bagi korang untuk hadiah apa semua. But please subscribe, make sure aku dapat 1000k subscriber, dan aku akan bagi giveaway pada korang. Dan macam biasa guys, before I end this video, keep being hype with your sneakers. Please like, share and comment. Check it out. Based on Adik Bilo. Bye-bye.